Mashitah Ibrahim berjaya mendapat perintah injunksi interim terhadap Pertubuhan, Kemanusiaan, Masyarakat, Antarabangsa Malaysia dan dua jawatankuasa memadam kenyataan berunsur fitnah berkait pemerdagangan manusia di Myanmar. Mahkamah Tinggi Shah Alam membenarkan injunksi dikemuka bekas timbalan menteri itu terhadap MHO, Setiausaha Agong Hishamuddin Hashim dan jawatankuasanya Azirul Syafiq masing-masing sebagai defender pertama hingga ketiga. Peguam Ek Berdin Abdul Kadir mewakili Mashitah berkata, perintah itu dikeluarkan Hakim Jamhirah Ali sehingga keputusan injunksi muktamad dibuat. Sebelum ini, polis mengesan beberapa penulis artikel dari Indonesia untuk membantu siasatan kes pemerdagangan manusia di Myanmar yang didakwa membabitkan Mashitah dan suami. Bagaimanapun, pada 7 September lalu, Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein berkata tiada bukti mengaitkan ahli politik itu bersama suami terbabit kegiatan berkenaan. Terdahulu, MHO menyerahkan laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia untuk menyiasat pembabitan seorang ahli politik itu bersama suaminya membabitkan satu kumpulan sindiket berkenaan. Haili Izzati, Berita FMT.